perniagaan franchise dilihat sebagai medium perniagaan yang tetap kukuh meskipun berdepan pelbagai cabaran termasuk COVID-19. Menurut Setiausaha Agung Persatuan Franchise Malaysia MFA Muhammad Syukri Saleh, perniagaan franchise sentiasa menjaga penjenamaan dan prosedur operasi standard SOP bagi memastikan produk jualan mereka kekal relevan. Produk yang diniagakan menerusi franchise juga lebih mudah menembusi pasaran antarabangsa, memandangkan ia dikenali secara global dan mempunyai SOP yang komprehensif. Owner tak boleh masuk ke sana. Tapi kerana penjenamaannya dan SOP-nya membolehkan mereka masuk. Itulah kekuatan franchise. Dalam perniagaan franchise ini, dia kena pakai sistem jenama brand yang sama. As owner of the brand, dia tak boleh rasa puas apa yang dia ada hari ini. Sebab dunia semalam, dunia hari ini dan besok berbeza. Jadi dia perlukan ada, kita panggil R&D. Dia kena buat R&D, how to improve the previous business dengan current hari ini. Bagi membantu penggiat industri, pihak MFA banyak melakukan program dan latihan bagi meningkatkan kebolehpasaran pemain industri dan membuka lebih banyak cawangan sehingga ke peringkat antarabangsa. Dalam sistem franchise, you akan mengikuti sistem yang sudah berjaya, yang proven dan berjaya, sebab ini franchising adalah telah diiktirafkan oleh pihak KPDN HEP. Hanya franchisor yang disertifikasi boleh digelarkan sebagai franchisor. Dan dalam sistem franchise bahawa apa yang pelabur, kalau you tak ada experience, memang pun franchise adalah satu pilihan yang terbaik. Untuk saya memang senanglah sebab dia tak payah kita tiap-tiap pagi, tak payah bangun pagi-pagi kan. Dan kita ada satu pekerja saja kerja, tak ramai orang. Dan okeylah.